Okey. So jadi saya dah record benda ni. Alah, tapi bahagian awal tak kira pula. Tak boleh. Okey. Okey. Kembali balik kepada kita punya timeline ni. Jadi kalau nak create chapter-chapter dalam YouTube video ni, mula-mula sekali ulang baliklah sekali lagi ya, mungkin kepada mereka yang tengok recorded video ni. Okey, kepada mereka yang baru tengok recorded video ni, ni ya. Okey, anda kalau nak upload ke dalam YouTube, anda pilih butang create ni ya. Okay, pilih butang create. Buka baliklah YouTube. Okey, boleh buka anda punya YouTube dan pilih di sini ya. Okay, klik butang create dan create upload video. Dan lepas anda create upload video ni, akan terkeluar macam ni lah. Jadi anda boleh drag masuk anda punya video dalam screen ni, dan inilah yang akan terjadi ya. Anda kena masukkan details, okay, title macam mana, saya letak je lah rakaman pertama dan timeline. Ini cara-cara untuk nak create chapter-chapter-chapter yang macam saya buat dalam video tu. Wajib yang pertama sekali adalah letakkan kosong-kosong. Ini letak yang tanda dua ni, panggil apa tanda dua ni? Kosong-kosong. Ya, melambangkan minit lah. Yang ini bolehlah anda labelkan sebagai apa? Opening contohnya. Ulang lah. Okay, kemudian kita juga boleh nak preview lah kita punya video dekat sini. Contohnya okay, kita play. Dia berat sikit lah ni. Ataupun kita boleh juga letak kat sini dulu. Klik pada sini, dia akan pergi kepada kita punya YouTube ni. Okay. Jadi di sini kita boleh view kita punya video. Video ni masih belum dirilis ke public lah. Okay. Ni just untuk view je. Jadi cikgu bolehlah scroll okay, pada minit ataupun saat sekian-sekian kita nak letakkan satu title, satu chapter. Okay, kita tengok kat sini. Okay, tempoh masa adalah 0.25, maksudnya saat ke-25 lah. Jadi untuk saat ke-25 kita letak 0.25. Okay, kemudian kita namakan kita punya bahagian tu. Nak letak bahagian apa? Saya letak je lah pertama. Okay, contohnya. Okay. Dan kemudian kita view lagi kita punya rakaman dan kita tengok topik kedua yang dibincangkan, okey, rumus ni. Okay, ini pada saat ke berapa? Saat ke 47. So, kita letak 00, minit dia 0. Saat dia 47, ni letaklah chapter apa? Rumus. Okey. Dan kalau kita punya video tu contohnya kat tengah-tengah lah. Okey, yang ni pada minit ke 1:58. Okay, kalau 1:58 letaklah 01 dan 58. Ini bahagian apa? Ini pertama rumus contoh. Bolehlah. Okey, penyelesaian contohnya. Okey, bila kita buat macam ni, nanti automatically nanti kita punya bawah ni nanti akan keluarlah dia punya timeline dia. Sekarang ni dia tak keluar lagi sebab kita masih belum finish lah, tak belum selesai lagi, so dia tak keluar lagi lah. Okay, bila dah selesai, dah letak description lah apa semua, jadi boleh pergi ke bawah dan boleh pilih timeline yang mana satu kita nak. Timeline ni maksudnya benda yang akan appear bila orang tengok kita punya channel tu, gambar video tu gambar yang mana satu. Jadi boleh pilih daripada kita punya ni, dia auto lah. Kita tak boleh nak pilih detik mana satu dia akan keluarkan. Ni auto. Tapi kalau cikgu-cikgu nak letakkan thumbnail yang dibuat sendiri menggunakan PowerPoint ke apa ke, itu yang terbaik lah. Boleh upload kita punya thumbnail tu dekat sini ya. Klik yang butang upload thumbnail ni dan pilihlah thumbnail ataupun gambar mana yang kita nak ni. Okay. Kena verify lah. Okay. Dan untuk playlist boleh juga kita nak create playlist. Kalau ada yang dah tengok saya punya YouTube channel, kebiasaannya saya riliskan dekat bahagian playlist lah. Kalau check dalam playlist tu saya dah pecahkan, ada yang video tutorial, ada yang saya punya subjek. Kalau nak tengok saya punya rakaman-rakaman subjek, boleh tengok juga dekat playlist lah. Ok,
Okay, rujuk pada playlist. So playlist ni kita boleh create lah. Kalau nak create, kita create je. Letak je apa-apa. Dan untuk visibility ni, dia ada tiga jenis. Public, private dan unlisted. Apa ke benda public, private, unlisted ni? Okay, kalau dilabelkan sebagai public, bermaksud kalau orang tu search kita punya video dekat YouTube, YouTube akan keluarkan kita punya video. Maksudnya kita open kepada semua orang untuk menonton. Kalau kita letakkan dia sebagai private, bermaksud hanya kita je boleh tengok video tu. Ataupun kita boleh share dengan seseorang, tapi kita kena masukkan orang tu punya email. Maksudnya kita nak share kepada kita punya pasangan. Kalau saya dengan isteri saya lah. Jadi saya masukkan email isteri saya. So isteri saya tu boleh access video ni menggunakan dia punya email lah. Okay, dan satu lagi unlisted. Unlisted ni dia special sikit. Unlisted ni adalah kepada mereka yang mempunyai kita punya link video tu, boleh tonton kita punya video dengan klik pada link tersebut. Tetapi video kita takkan keluar kalau kita search melalui YouTube. Tak ada, video kita tak keluar. Kalau kita search kita punya video dekat YouTube, memang takkan keluar. Melainkan orang lain ada link kepada video kita tu, barulah orang tu boleh tonton video tu. Okay, ni unlisted. Okay, dan saya tak nak buat playlist, saya tak buat lah. Okay, dan yang bawah ni dia akan tanyalah, Make for Kid ke bukan Make for Kid? Sebab sekarang ni pun kita dah ada YouTube Kid kan. Jadi yang ni biasanya no lah, bukan untuk kid lah. Tapi kalau dah cikgu-cikgu sekolah, rasanya boleh lah labelkan Make for Kid lah. Kalau saya, tak lah, saya labelkan not Make for Kid lah. Dan kita boleh lagi show more yang ke bawah ni. Kita boleh lagi masukkan macam-macam lagi info. Sebagai contoh, language. Kalau language, jika kita bercakap dalam bahasa Inggeris dalam kita punya video, dan dekat video kita ni bila kita upload, bila kita upload, kita pilih kita punya bahasa tu sebagai English, Google secara automatik akan detect kita punya cakapan tu, English tu, dan akan ditukarkan kepada subtitle. Maksudnya mungkin lah, pada yang dah familiar, mungkin bila kita tengok video tu, ada satu icon, icon yang CC tu kan, icon tu. So bila kita klik, dia akan keluar macam auto-generated English ke apa ke. Benda ni lah. Benda tu kalau kita nak buat, kita kena pilih language yang kita bercakap dalam video tu adalah English. Setakat ni yang disupport rasanya English je lah. Kalau yang bahasa lain, bahasa Jepun kalau tak silap saya boleh juga. Kalau cakap dalam bahasa Jepun, dia boleh auto-generate juga bahasa Jepun. Bahasa lain saya tahu pasti sangat. Setakat yang saya tahu, English dan bahasa Jepun lah. Dan kemudian kita juga boleh masukkan kita punya recording date and location. Ini mungkin berguna kalau kita nak recap balik lah bila kita record lah apa semua. Dan video location pun boleh juga dimasukkan. Terpulang lah. Saya memang suka masukkan lah dua gunanya, recording date dengan video location. Jadi bila dah selesai set up bahagian yang pertama ni, kita klik pada butang next. Dan di sini macam-macam lagi lah. Kalau kita nak add end screen, maksudnya bila dah habis kita punya video tu, kita boleh letakkan lagi macam thumbnail untuk video yang seterusnya. Contohnya, bila kita dah hasilkan video, kita nak student kita proceed to the next video, bolehlah letakkan thumbnail video tu, dan student boleh terus klik pada video tu untuk proceed to the next video. Okay. Ini pun boleh juga masukkan dekat sini. Kalau kita tak nak buat yang ni, tak apa, kita boleh edit kemudian lah, jangan risau. Boleh lah. Dan kemudian kita tekan je butang next. Biasanya saya tak masukkan kat sini lah. Saya terus publish je dulu. Dan sekarang ni, baru-baru ni rasanya 2-3 bulan ni kot, Google dia dah check dah kita punya, orang panggil apa lah, copyright issue lah. Okay, kalau sini copyright dia tak ada issue lah. Bila yang copyright tu akan ada isu? Copyright tu bila akan ada isu bila mana kita menggunakan video orang lain, kita upload dalam kita punya video, ataupun kita menggunakan sound, maksudnya lagu, lagu-lagu, mungkin lagu contoh apa, Piramli kan, lagu Piramli ke lagu Sudirman ke, kita masuk, mungkin dia akan detect
lagu-lagu tu sebagai ada copyright issue. Okay? Yang ni. Jadi memandangkan ini saya just rakam saya punya screen sendiri, memang tak ada apa-apa lah. Apa yang menjadi masalah bila kita ada copyright issue, dia tak ada apa-apa, dia ada satu je masalah. Masalah dia adalah kita takkan boleh nak generate money dengan menggunakan video yang ada masalah copyright. Bermaksud kalau kita punya video tu ditonton oleh mungkin 1 juta orang, tapi kita ada copyright issue, Google takkan bagi pun loyalty orang panggil. Apa macam bayaran sebab ramai orang tengok kita punya video tu, kita takkan dapat kalau video tu ada masalah copyright. Okey. Setakat ni dia ada syarat untuk nak dapatkan apa yang duit tu lah daripada bayaran daripada Google tu. Dia kalau tak silap saya subscribers at least 1,000 subscribers, dan juga dalam masa setahun tu video kita tu mestilah ditonton lebih daripada 1,000 minit. Maksudnya keseluruhan video lah lebih daripada 1,000 minit, dan juga kita mestilah konsisten upload kita punya video. Yang itulah setakat yang saya tahulah. Buat masa sekarang saya tak sampai tahap tu lah. Saya punya subscriber berapa orang je kan. Dan saya pun bukanlah target untuk nak generate money pun. Dia just untuk share je lah. Saya punya lecture lah. Okay. So, kalau dah tak ada apa-apa isu dengan copyright, so kita boleh proceed kepada yang final lah. Yang ni, dia nak tanya kita sama ada save or publish. Yang ni macam saya terangkan tadi lah. Private, unlisted dengan public. Private, ni kita dah tulis ni. Only you and people you choose can watch your video. Contoh, kalau private, kita masukkan siapa yang kita nak share. Dan kalau unlisted, dia tulis dah kat sini, anyone with the video link can watch your video. Jadi link mana? Linknya ni lah. Okay, jadi kita boleh share kan, kita punya link ni ke student tengok video. Kebiasaannya saya suka buat video saya unlisted. Adalah sebab dia, nanti saya tunjuklah sebab apa. Unlisted lah. Dan untuk public, public maksudnya siapa-siapa nak tengok pun silakan. Kita buka kepada semua orang. Okay. Dan juga, kita juga boleh jadualkan kita punya publication video tu nak bila. Boleh je letakkan tarikh sekian-sekian. Kemudian nanti sampai masa dia, dia akan publish ataupun release lah dekat YouTube. Okay, bila dah selesai apa semua, tekanlah butang ini. Ini tak nak schedule lah. Kita buat unlisted lah Unlisted. So kita tekanlah butang save. Okay, selesai. So jadi kita boleh share kita punya link ni terus WhatsApp ke Facebook ke, bergantunglah kat sini. Saya secara jujurnya saya tak pernah gunalah yang ni. Saya just biasanya saya copy di sini, masuk ke WhatsApp, terus masukkanlah. Okey. Dan satu lagi ya, saya nak tunjukkan sedikit macam mana cara-cara saya menjalankan kelas secara online. Mungkin kita boleh adakan sekarang ya, mungkin kita lebih kepada sesi berkongsi-kongsi lah. Okay, saya akan tunjukkan cara saya, macam mana saya handle saya punya kelas. Dan mungkin cikgu-cikgu boleh share juga macam mana cikgu handle cikgu-cikgu punya kelas. Okay. Jadi untuk kelas saya, saya menggunakan Google Classroom. Okay. Jadi ini adalah saya punya Google Classroom. Dan boleh tengok di sini ya, saya dah labelkan saya punya kelas masing-masing. Ini adalah untuk semester kali ini. So kami di UMP kami baru saja habis. Bukan baru saja habis, tak daripada minggu depan akan start final exam lah. Untuk semester kedua tahun sesi 2021. Okay, ini sebagai contoh lah. So ni saya punya kelas dalam Google Classroom. Memang ini platform yang saya gunakan sejak kita mengalami pandemik COVID-19 pada awal 2020 itulah. Dan pada waktu tu lah saya baru je kenal Google Classroom ni benda apa. Dan bila saya dah gunakan, bagi saya memang amat-amat mudah lah. Sebab student-student boleh download Google Classroom masuk dalam smartphone masing-masing. So, bila saya upload je apa-apa material, video ke apa ke, Google Classroom tu akan keluar notification lah. Jadi student boleh automatically tahu dah. Okay, hari ni video apa, hari ni
nak buat kerja apa. Semua melalui Google Classroom je. Okay. Dan konsep saya, bila saya punya kelas, setiap kelas tu memang dah ada jadual masing-masing. Sebagai contoh, saya punya kelas adalah pada hari Isnin dan hari Rabu, pukul 8 pagi sampai 10 pagi. Itu saya punya kelas. Jadi, walaupun saya dah ada saya punya video, saya takkan riliskan saya punya video ni kepada student di luar pada waktu kelas. Jadi bermaksud bila saya nak bagi video kepada student, saya akan rilis kepada student pada hari Isnin 8 pagi. Rilis video, rilis apa-apa lah, nota ke apa ke pada waktu tu. Dan saya akan bagi tempoh lah untuk student nak tengok video-video saya tu. Dan sebenarnya kita boleh nak set masa bila kita nak ataupun kita boleh schedule kan bila kita nak release kita punya video-video tu. Google boleh buat, Google Classroom boleh buat. So memang membantulah. Yeah. So ini yang saya punya classwork. Kita ada stream, kita ada classwork. Dan di sini kita boleh pecahkan kepada beberapa topik. Okay. Saya ada ni, kita ada online meeting. So ni online meeting. Ini maksudnya yang face to face lah. Saya menggunakan Google Meet pada waktu ni, Google Meet lah. Saya gunakan Google Meet. So dah habis Google Meet, dapat dia punya link tu, saya terus upload masuk dalam Google Classroom lah. Dan ini kita ada quiz. Okay. Dan ini kita ada topik-topik. Saya ada 9 topik dalam saya punya subjek ni. Static. Dan topik terakhir dia Moment of Inertia. Dan saya labelkan siap-siap lah. Okay, adakah ni apa? Ni video. Okay, sudah tahulah. Okay, saya upload video. Ni lecture note. So sudah tahulah. Dia adalah lecture note. Okay. Sebagai contoh, saya ambil video yang ni lah kot. Okay, centroid ni lah. Okay, centroid. Video yang keempat. Okay, topik yang keempat. So, kalau tengok di sini, saya punya video ni, saya tetapkan tidak boleh melebihi 15 minit punya video. Jangan, seboleh-bolehnya janganlah, paling lama pun dia better dalam 10 minit itulah. 15 minit pun dah kira lama sangat. Okay. Jadi seboleh-bolehnya bila kita nak hasilkan satu-satu video tu, jangan ataupun elakkan kita hasilkan 1 jam punya video. Tolonglah. Bila saya dapatkan feedback daripada student-student, dia kata nak tengok, nak buka video, bila buka video, tengok video tu duration 1 jam. Dah down lah. Daripada situ dia dah down lah. Jadi kita sendiri pun lah. Saya pun kalau nak buka video, nak tengok sampai sejam pun, saya pun fikir 2 kali jugalah. Tapi kalau video yang pendek-pendek ni, dia lebih senang lah. Sudah nak klik video tu untuk ditonton. Dan bila kita hasilkan video dan kita upload video, memang kita tak boleh lari daripada masalah student tak tengok kita punya video. Tu memang. Pada peringkat awal yang saya buat video, walaupun saya buat video pendek-pendek, tapi dia punya tontonan tu, daripada satu kelas tu ada satu subjek ni, saya ingat lagi lah, satu subjek ni, dia punya student dia dalam 36 orang. Tapi setiap kali saya duk release video, yang tengoknya dalam belah-belah orang je, daripada nak dekat 30 tu. Jadi memang, kita dah penat-penat buat video, kita dah upload, tengok bilangan view pun tak banyak mana, kita memang down lah. Tapi jangan risau lah. Bagi saya lah, bila kita dah usaha macam tu, saya tahu, student-student ni macam mana pun, bila time waktu exam, dia akan tengok juga kita punya video. Dan memang terbukti, daripada 30 orang tu, 30 lebih orang tu, sampai dekat final exam tu, saya punya view video tu, bukan setakat 30 ke 40, bukan. 100, 100 lebih view. Bermaksud, student ni memang dia cari balik saya, kita punya video untuk belajar. Jadi, jangan risaulah. Untuk peringkat awal-awal ni mungkin student tak ramai yang tengok, tapi bila dah waktu ada exam ke, ada quiz ke contohnya, ada orang akan tengok juga kita punya video. Jangan risau. Okay, yang tu yang pada peringkat awal lah. Jadi untuk yang semester seterusnya, bila saya tahu student ni dia malah nak tengok kita punya video, walaupun kita dah release ikut jadual waktu pula apa semua, jadi saya ambil satu inisiatif. Saya letakkan ni, apa? Attendance. Okay, kalau kita klik video ni ya. Okey dah, kita tengok dekat YouTube lah. Okay, kalau kita klik kita punya video ni,
Satu tips ah. Ini bila saya buat macam ni, alhamdulillah, boleh kata lebih daripada 70% student akan tengok kita punya video. Okey, jadi apa yang saya buat? Okey, ni contohnya. Video ni. Ini video yang baru ah. Ini video yang baru saya release untuk semester kali ni, dan student saya dalam 50 lebih aje. So kalau boleh tengok kat sini, view dia pun dah lebih daripada bilangan student lah. Okey, dekat sini apa yang saya buat adalah saya letakkan attendance. Inilah penyebabnya student dia rajin nak tengok video, sebab dia nak dapatkan attendance. Kenapa dia nak perlukan attendance ni? Sebab saya bagi tahu ke dia, kamu kalau attendance kamu teruk, kamu tak tengok saya punya video, saya bagi tahu siap-siap dah. Bila time dah final exam nanti, bila markah kamu tu orang kata apa, tergantung ah. Satu markah aja lagi nak naik grade. Contohnya, saya akan tengok balik kamu punya attendance. Kalau attendance kamu okey, saya naikkan. Kalau attendance kamu tak okey, kamu duduklah dekat situ. Tak bolehlah nak naik grade. So bila kita acah sikit dengan student ni, so memang dia orang pun jadi inilah. So dia orang pun bersemangatlah untuk tonton kita punya video tu. Jadi saya menggunakan Google Form. Dan Google Form ni adalah Google Form yang sama untuk semua video. Saya bukanlah satu video ni satu Google Form, bukan. Untuk semua video adalah gunakan Google Form yang sama. So, jadi bila dia orang klik saya punya Google Form ni, okey. So ni attendance ah. So, dia orang akan masukkan dia orang punya email, sebab kita boleh set up kita punya Google Form ni untuk dia orang dapat notification yang dia orang ni dah masuk ataupun register attendance lah. Okey, masukkan email. Masuk jelah apa pun. Bukan tahu ke ni. Okey, masuk jelah. .com. Okey, masuk. Okey. Dan select your section. Nah, memandangkan saya ada kelas 2 section, so pilih jelah apa mana. So select section, kemudian untuk nak memudahkan student lah, saya nak student tu pilih nama dia orang sendiri. So kita mudahkan urusan student, insyaAllah student pun mudahlah nak berurusan dengan kita kan. Jadi saya tak suruhlah dia orang type nama, saya suruh dia orang pilih. Kita mudahkan dia orang. Okey. So pilihlah, kita ambillah Wazif contohnya. Wazif. Okay, kita tekan next. So bila dia orang tekan next, dia orang akan pergi ke page yang ni. Attendance. So dia orang akan pilih lecture yang mana satu. So maksudnya setiap kali, setiap minggu memang saya akan update saya punya kawasan ni lah. Okay. Jadi kalau dia orang rasa dia orang terlupa nak tengok video yang diposkan pada hari ni contohnya, tak apa, saya tak ada masalah. Dia orang boleh kembali kepada tarikh ni. Sorry ya. Klik je pada tarikh ni dan kliklah butang next. Okey, bila klik pada butang next ni, saya buatlah macam ni. Okey. Okey, basic calculation of moment in 3D part 1. Kemudian saya bagi link dekat bawah ni untuk dia orang klik dan tonton. Okey, so dia orang akan klik. Okey, pause kan. Okey. So dia orang akan tonton saya punya video. So macam saya cakap tadi ah, duration tu kita buat pendek-pendek ah. So bila dia orang tonton video saya ni, so dia orang pun akan masukkanlah apa yang dia orang faham dengan kita punya video. Dan saya tak paksa dia orang untuk tulis panjang-panjang. Saya paksa dia orang tulis faham jelah poin penting ah. Contoh moment ni adalah berkait dengan apa? Putaran contohnya. Letak jelah benda-benda gitu. Dan akan ada student yang mana dia rajin sikit, dia akan tulis panjang. Baguslah. Student macam tu memang perform lah. Dan ada student dia just tulis gitu-gitu je. Saya tak ada masalah. Jadi dia orang apa, buka saya punya video dan tontonlah walaupun sedikit. Tak ada masalah. So, jadi bila dia orang dah isi-isi apa yang dia orang faham tentang saya punya video, dan last sekali dia orang bolehlah submit. Submit. Okay. Dan memandangkan saya punya video ni pendek-pendek je, okay. Kalau kita kira balik ah, video ni. So dalam satu jam tu mungkin dia orang boleh tengok dua video. Okay. Satu jam dua video, dan lagi jam yang kedua boleh tengok lagi dua video. Macam itulah. Yang ni banyak sekali, empat video. Biasanya saya upload dalam tiga video je lah. Tiga video ataupun dua video. Hari ni rajin sikit, banyak sikit video lah. Okay. So ini adalah cara-cara saya run saya punya kelas. Dan
Satu lagi, walaupun saya main, saya punya lecture ni berdasarkan saya punya recorded lecture video, tetapi kita masih perlu untuk mengadakan kelas face to face dengan student. Itu wajib lah, bagi saya wajib. Okay, walaupun kita dah release video, so apa yang saya buat adalah setiap saya punya ni ya, subjek ni dia ada topik dia masing-masing. Okay, sebagai contoh introduction. Okay, bila habis je introduction ni, lepas habis je introduction, saya akan buat satu sesi online face to face dengan student. Jadi saya akan tanya student, okay, untuk topik introduction, apa yang kamu tak faham? Jadi student akan beritahu lah, saya tak faham sekian-sekian. Latihan, bila saya bagi latihan, exercise kat diorang, diorang akan tanya lah, okay sir, latihan soalan sekian-sekian ni saya tak faham. Jadi saya akan terangkan lah dekat diorang. Jadi setiap topik ni, habisnya topik, macam force vectors. Okay, dah habis dah topik force vectors, saya buat lagi online session. Sebab tu lah, dalam saya punya Google Meet ni ada semua ni lah. Ni semua saya punya ni lah. Online meeting lah, briefing, introduction, force vectors, moment, semua bahagian-bahagian. So jadi, ini pun feedback daripada student juga. Diorang kalau boleh memang diorang nak yang pattern macam ni lah. At least bukan setakat lecturer tu just release je video. Dia nak juga ada satu sesi untuk diorang nak buat sesi soal jawab. Sebab ada juga lecturer di UMP yang dia buat effort untuk menghasilkan video sangat baik, tetapi mungkin dia tak perasan yang student-student pun perlukan juga satu sesi online meeting lah. Jadi mungkin lepas ni akan ada penambahbaikan lah. Okay, untuk yang lecturer-lecturer yang tak buat lagi online meeting ya. Okay. So ini cara saya lah untuk saya run saya punya kelas untuk satu semester ni. Ada apa-apa tak yang boleh saya kongsikan ataupun boleh dikongsikan oleh cikgu-cikgu? Kok cikgu-cikgu buat run kelas macam mana ke? Sebab saya pun suka juga ni dapat feedback daripada orang lain macam mana nak buat kelas. Seim. Ah, Seim. Ada orang ni recommend Seim. Macam mana Seim? Seim buat macam mana? Seim kongsi-kongsi sikit. Nak tahu. Hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay. Kalau untuk kelas, video kelas online kan, semua kepada application Zoom. Kita okay, menggunakan Zoom. So everyday akan ada face to face lah. So kalau video pun kita akan present by Zoom juga. So maksudnya dekat situ kita akan sharing presenter lah. Kalau ada video kita akan sharing situ waktu kelas face to face tu lah. So tapi kita juga kalau macam untuk ulang kaji, maksudnya lepas pada kelas Zoom tu, untuk untuk ulang kaji student, kita akan post dalam Facebook group. So dekat sekolah kita sediakan group Facebook group. So student boleh tengok balik lah. So dalam tu dia orang boleh komen, saya terlepas kelas tadi, so yang ni ke video tak faham ni boleh. Di situ boleh kita ulang kaji lah macam tu. Begitu. Kalau Facebook group tu macam mana? Saya pun first time dengar ni. Kalau Facebook group tu, dia punya apa, capaian dia okey tak dengan student tu kalau gunakan Facebook group? Sebab kita ni student kan still lagi maksudnya 12 tahun ke bawah. So Facebook group tu more kepada parent lah. So parent akan buka group tu dan akan tunjuk. So kalau Facebook group ni dia lebih kepada macam nak komen lah. So kalau nak tahu, video ni. So dia orang akan komen ataupun dia nak tahu something, dia orang akan komen dalam tu. Macam ni lah video ni. Maksudnya, sometimes ada student yang terlepas. Maksudnya tak hadir ataupun tak join kelas kita. So dalam untuk recovery dalam Facebook lah. Gitu. So Facebook ni macam group biasa, cuma dia privacy lah. So nak masuk tu, kita pilih untuk nama-nama yang tertentu saja.
Okey. Okey. Oh, jadi maksudnya kita yang kena macam invite orang lah untuk nak join group tu, gitulah. Yes, kita yang akan invite parent ataupun student mana yang kelas kita lah macam tu. Maksudnya private group lah macam tu. Okay. Oh, Facebook group lah. Mungkin lah. Boleh saya cuba pula Facebook group lah. Okay. Jadi, terima kasih banyak lah. Sir Im lah. Alright. Welcome. Kalau dah biasa guna Zoom, rasanya mungkin lah. Lepas ni boleh lah kot lah. Cuba pula yang saya punya ni lah. Kita buat presentation. Lepas tu masuk muka cikgu. Tengok. Si student macam mana lah. Eka ada je yang pernah buat macam saya ni. Ada kot. Nak tanya, boleh ke macam your webcam tu kan? Boleh tak kita setupkan dua webcam masuk dekat dalam satu slide serentak? Maksudnya boleh. Daripada different place. Boleh? Different place, maksudnya daripada orang lain punya webcam? Ya, betul. Itu, sekejap lah, itu ilmu tu saya tak dapat je. Tapi maksudnya boleh. Sebab ada orang yang dia macam apa lah. Kan contohnya kita buat live Facebook contohnya. Kemudian dia macam digabungkan antara webcam daripada orang A dengan orang B. Dimasukkan dalam satu tempat. Rasanya boleh rasanya. Tak tahulah yang tu pun boleh lah ni. Saya cuba godek-godek tengoklah macam mana. Okay. Jadi buat masa sekarang saya tak tahu lagi lah jawapan dia. Tapi rasa-rasa macam boleh buat dengan OBS. Sebab macam our student macam for example kita ada tengah planning for activatekan kita punya sirah punya kelas. So it will be interesting kalau dua atau tiga orang sekali boleh masuk. It's like they are acting in front of the camera lah. Walaupun kat tempat lain-lain masih nampak macam berada di tempat yang sama. Itulah yang nampak macam boleh ke tak boleh. Kalau boleh, be really nice lah. Yang tu, buat masa sekarang minta maaf lah. Saya tak tahu macam mana nak buat. Tapi mungkin kalau saya dah tahu dan saya ada masa untuk nak buat video tutorial macam mana nak buat benda tu, insyaAllah nanti saya akan share kepada Encik Hakim. Jadi mungkin Encik Hakim boleh sharekan kepada cikgu-cikgu semua lah. Okay, boleh gitu lah. Okay, thank you. Okay, ada lagi tak soalan lain ke? Ataupun nak berkongsi apa-apa lagi ke? Okay, boleh lah. Okay. Jadi, kita akan proceed kepada kita punya last session iaitu cara-cara untuk menggunakan Camtasia. Okay. Jadi untuk Camtasia ni, macam yang saya dah beritahu pada sesi pagi tadi. So apa kelebihan Camtasia ni adalah Camtasia ni dia mampu dipasaran sekarang untuk sekejap. Sebelum tu, okey sekejap. Sebelum kita proceed ke Camtasia, tadi saya ada bagi tahu juga ada certain software yang mana bila kita produce dia punya video tu, dia punya video tu dia agak besar. Okay, jadi macam mana kita boleh nak reducekan dia punya file size tu supaya video tu kecil tetapi dia punya quality tu boleh dimaintainkan. Iaitu kita akan menggunakan satu software, ni free software lah. Software tu nama dia Handbrake. Jadi saya pun ada buat juga satu video tutorial cara-cara menggunakan Handbrake ni. Jadi kita boleh tonton kejap lah. Okay. Cara-cara untuk nak kecilkan file size video. Jom kita tengok ni lah. Sorry. Sekejap lah. Thank you.
Okay. Dan macam yang kita boleh tengok lah, okay, walaupun kita dah kecilkan size file tu daripada 200 lebih, kita kecilkan kepada 22 lebih je megabyte video, tapi dia punya kualiti dia tu boleh dikatakan dimaintainkan lah. Eh. Dan sebenarnya video saya ni saya kecilkan lagi daripada 1080p kepada 720p. Tapi walaupun saya tukar dia punya, saya kecilkan resolution sekalipun, tapi kualiti dia still okey. Jadi senanglah, mudah untuk kita nak share-share lah. Dan sebenarnya mudah juga kalau kita nak upload ke Facebook sebenarnya. Kalau kita upload file yang kecil macam ni, lagi mudahlah Facebook tu nak upload kita punya video. Jadi saya akan share link dia kejap. Sebenarnya ini ada juga dalam saya punya channel. Boleh juga tengok saya punya channel. Okay, saya share kejap. Di pasaran sekarang terdapat banyak video editor yang sudah ditawarkan secara open source. Ini lain ni. Saya balik. Channel. So saya masuk dalam ruangan chat. Okay, ini ya. Jadi cikgu boleh refer kepada link berikut. Ikutlah nasib tu nak apa kan. Okay, ha, alang-alang lah. Kalau cikgu-cikgu nak contohnya nak download mana-mana video daripada YouTube, ada satu website ni, y2make.com. Website ni okey juga ni, saya selalu guna juga. y2make.com ni, di sini bolehlah, di sini bolehlah kita nak pastekan kita punya video tu, link tu. Dan download lah ikut resolution. Kalau tengok sini ya, 1080p pun 7.6 dia. Okay, jadi di sini kita boleh gunakan y2make.com untuk nak download mana-mana video YouTube. Jadi kalau nak download saya punya video YouTube pun saya benarkan, tak ada masalah. Silakan lah. Okay, kembali kepada slideshow. Okay, tentang penggunaan satu software iaitu Camtasia. Okay, ni. Okay. So Camtasia ni saya gunakan sejak tahun 2020 lah. Okay. Dan kita terus kepada ni ah. Okay, how to use Camtasia. Okay. Kalau cikgu-cikgu dah download Camtasia dan dah install dia punya trial lah, jadi boleh cuba follow lah kita punya tutorial ni, okay. Dan kita tengok sikit cara-cara basic untuk menggunakan Camtasia, dan selepas itu saya akan demo function-function tambahan yang saya tak cakap dalam video ni lah, okay. Jom kita tonton kejap tutorial ni lah. Hello semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk video tutorial kita pada kali ini, saya akan tunjukkan cara-cara untuk menghasilkan video mengajar dengan menggunakan satu software iaitu Camtasia. Software ni serba lengkap ah. So saya akan ajar bagaimanakah untuk anda memasukkan wajah anda seperti saya sekarang ini ke dalam video. Okey. Dan juga saya akan ajar cara-cara asas untuk mengedit video iaitu cut, kita nak buang kawasan ataupun bahagian yang kita tak nak, dan kita nak zoom in seperti ini. So kita zoom in ke kawasan A, kemudian kita zoom out balik seperti ini, dan kemudian pan itu macam mana? Pan itu adalah okay, bila kita zoom in ke kawasan A contohnya, okay, dan kita gerakkan daripada A, gerakkan ke B. Ini adalah pan. So lepas ini kita boleh zoom out balik. Baik.
Dan untuk menghilangkan background belakang seperti saya sekarang ini, anda memerlukan green screen. Okay, anda boleh dapatkan green screen di online store lah. Mana boleh cari di online store. Ataupun jika anda inginkan green screen yang murah, anda boleh tonton bengkel online yang pernah saya buat sebelum ini. So anda boleh check video link tu di dalam video description di bawah. Okay. Tanpa melengahkan masa lagi, jom kita buat video mengajar menggunakan Camtasia. Baiklah. So, untuk menghasilkan video, okay, mula-mula kita akan buka Camtasia dahulu. So, pastikan anda pilih yang color hijau, bukan color merah. Okay. So, bila dah kita klik pada Camtasia color hijau, so kita pilih new project. Okay. Jangan pilih new recording, kita pilih new project. Okay. Okay. Kemudian, untuk merekodkan kita punya screen dan juga kita punya webcam, anda boleh terus tekan butang record. Okay. Terus tekan. Okay. So, sekarang ni akan keluar bahagian ni. So, inilah yang kita akan adjust. Okay. Kita nak sama ada dia rakam secara full screen ataupun kita nak custom. Maksudnya kawasan, serta-serta kawasan je kita nak dia dirakam. Okay. Untuk kali ini, saya memilih custom sebab saya tak nak Camtasia ini merakam kawasan bawah ni. Okay, so saya akan pilih custom. Dan di sini anda boleh setkan anda punya dimension. Okay, di sini ya. Kemudian untuk kamera, pastikan anda pilih kamera on. Okay, supaya nanti wajah anda akan masuk di dalam video. So sekarang ini adalah apa yang akan dirakamkan oleh Camtasia, webcam anda. Dan untuk memilih webcam, jika anda ada beberapa webcam, anda boleh pilih webcam anda di sini. So, sekarang saya menggunakan Logitech. Dan untuk audio di sini, so anda boleh pilih sama ada untuk anda merakamkan external microphone ataupun mana-mana microphone lah. Computer microphone pun tak ada masalah. Baik. So, jom kita start merakam. So, bila anda mulakan rakaman, dia akan beritahu anda boleh tekan F10 untuk stop rakaman. Jadi sekarang ini rakaman sedang berlangsung. Okay, untuk macam slideshow. Slideshow ni okay, kita boleh besarkan slideshow. Okay. Dan di sini so kita boleh teruslah present ataupun kita gunakan slideshow ni untuk mengajar seperti biasa. Dan anda perlu ingat bahawa di dalam slideshow ini, wajah anda akan berada di sini. Okay, ya. Jadi, pastikan slideshow anda itu tidak menutupi wajah anda di sini. Seboleh-bolehnya pastikan. So, bila dah selesai rakaman, so saya akan keluar daripada slideshow ni. Dan kemudian, saya akan tekan butang F10 untuk stopkan rakaman. Baik. So, sekarang ini, Camtasia telah menghasilkan satu video ini. Okay. Ini adalah kawasan untuk media. Maksudnya segala macam video yang terhasil akan berada di sini. Dan di bawah ini adalah kawasan untuk kita edit. Di sinilah. So, jika video anda tidak muncul di kawasan bawah ni. Okay, katakan kita padam. Okay, jika video anda tidak muncul di kawasan ini, jangan risau. Anda boleh terus ambil ni dan dragkan ke bawah. Okey, ke dalam track ni. So, kita ada track 1 dengan track 2. Track 1 ni adalah anda punya screen di belakang. Dan track 2 ini adalah anda punya webcam. Baik. Untuk webcam. Okey, ini adalah webcam. Anda boleh besarkan webcam anda. Atau anda boleh kecilkan ikut kesesuaian masing-masing. Okay, memandangkan kita nak menghilangkan background di belakang, jadi kita nak crop kita punya webcam ni. Okay, supaya belakang kita fully hijau, bukan dinding macam yang ada di sekarang ni lah. So, untuk crop, anda pilih kawasan crop dan kecilkan size ataupun crop lah. Okay, cropkan video ini. Okay, supaya belakang anda adalah hijau. Okay, pastikan anda ada green screen di belakang. Kalau tak ada green screen ni, tak boleh nak padam. Okay. So, bila anda dah berpuas hati okay, dengan kawasan hijau di belakang ni, anda boleh terus ke tepi ni untuk mencari visual effect. Okay. Kalau tak ada di sini, anda boleh check di sini. Tekan more dan klik pada visual effects.
Dan kita akan gunakan function remove a color. So, klik pada remove a color dan kita drag pada video webcam. Kemudian, di sini kita akan pilih color yang kita nak remove, iaitu hijau lah. So, anda boleh klik pada mana-mana color hijau di belakang dan secara automatik background anda akan terpadam. Warna hijau tu akan dipadamkan. Baik. So, sekarang ini anda boleh juga letakkan posisi muka anda sama ada di belakangan, kiri. Okay, ini bergantung kepada kesesuaian ataupun kesukaan masing-masing lah. Dan untuk gambar webcam ni seboleh-bolehnya jangan buat besar sangat lah. Kita buat kecil sikit lah sebab kita nak mengajar. Dan untuk nak ubah saiz ni pastikan anda tukarkan ke mode edit lah. Okay, mode edit. So, kita tukarkan saiz. Okay, besar-besar gini okey dah. Besar-besar gini okey dah. Baik, ini adalah cara untuk membuang background di belakang. Okay, next. Saya tunjukkan cara-cara untuk cut. Cut, okay. Bagaimana untuk cut? Saya ajar cara yang paling mudah lah. Dia ada beberapa cara. Tapi saya akan ajar cara yang paling mudah sekali untuk cut. So, untuk cut, kita tak nak bahagian yang depan ni. Kalau kita dragkan, kita punya video di sini. Kalau kita dragkan. So, kita punya presentation bermula bila mana kita besarkan kita punya slideshow di sini. Okay. Okay. So, kita tak nak bahagian depan ni. Bahagian depan video ni kita tak nak. So, untuk kita buang bahagian depan ni. So, apa yang perlu anda lakukan kalau anda lihat di sini. So, kita ada hijau dan kita ada merah di kiri dan kanan. So, anda drag kawasan hijau ni sebab kita nak buang balah belah kiri. So, anda drag kawasan hijau ni sehinggalah ke kawasan yang kita tak nak. So, sekarang ni akan muncul color biru. So, biru ni maksudnya kita dah highlight certain-certain kawasan. So, kawasan ni kita nak buang. Jadi, anda hanya perlu tekan butang cut di sini. Macam butang gunting ni. So, anda cut di sini dan automatically dia akan buang kawasan yang kita tak nak. So, itu adalah untuk cut. So, bagaimanakah untuk zoom in? Untuk zoom in, mudah sekali. Anda boleh pergi ke kawasan animation. Okay, pergi ke animation. So, di animation ni kita ada satu iaitu zoom and pan. Okay. So, di sinilah di mana kita nak zoom. Okay, sebagai contoh, kita nak zoomkan kawasan A. Okay, untuk zoom kawasan A, anda hanya perlu ni anda punya drag sahaja. Drag kawasan yang kita nak zoom in kan. Mudah sekali. Okay, dan ikutlah kesesuaian masing-masing. So, ini adalah untuk zoom. So, bila kita zoom, jika anda perhatikan di sini akan muncul dua anak panah. Anak panah untuk webcam dan anak panah untuk ni. So, inilah yang maksudnya kita zoom ni. Jadi, kita tak nak zoom, kita punya webcam. Okay, ni webcam lah. So, kita just tekan butang delete. So, bila tekan butang delete, kalau anda lihat di sini, wajah anda muncul kembali di skrin. Okay. Jadi, yang kita zoom hanyalah kita punya background, belakang saja slideshow ni. Baik, untuk zoom ni pun, position dia pun anda boleh freely lah. Anda boleh ubah kiri atau kanan. Dan juga untuk duration zoom, anda juga boleh adjust duration. Okay, sebagai contoh, kalau kita tengok bila dia nak zoom, zoom dia akan agak laju sikit lah. So, kita tak nak lah terlampau laju. Tak sedap mata memandang orang kata kan. So, kita boleh panjangkan sikit anak panah ni. Okay, kalau anda panjangkan sikit anak panah ni. Dalam 2 saat okey lah. Dalam 2 saat macam tu. So, duration dia 2 saat. So, bila anda buat zoom. Okay. Nampak dia slow sikit lah. Dia punya zoom pun dia slow down sikit lah. Lebih selesa lah mata memandang. Okay, selepas kita dah zoom in, kita nak zoom out. So, macam mana kita nak zoom out? Zoom out pun mudah juga. Kita hanya perlu tekan ini. Scale to fit. So, bila kita tekan scale to fit, okay, akan muncul lagi dua anak panah. Iaitu pada webcam dan juga pada slideshow di belakang. So, untuk webcam ni, kita tak nak zoom out webcam. So, kita boleh padamnya. Okay, so nanti akan muncul baliklah wajah anda di sini. Dan juga, macam tadi juga, zoom out pun kita boleh ubah kedudukan zoom out. Di kawasan mana kita nak
buat, hanya perlu klik dan drag lah. Kemudian duration pun kita boleh ubah dengan mengubah kepanjangan anak panah ini. Okey. Okey, jom kita tengok hasilnya. Zoom in dan zoom out. Okey. So jika anda lihat sekarang kita dah berjaya zoom in dan juga zoom out. So next kita nak pan. Pan tu bermaksud kita nak zoom in, kemudian kita nak gerakkan ke belah kiri atau kanan. Okey, ikut kesesuaian. Baik, untuk pan sekali lagi kita akan zoom kawasan A. Okey, dengan mengubah ni Okey, kita akan zoom ke kawasan A di sini dan sekali lagi anak panah akan terhasil. So padam anak panah di webcam. Okey, dan tinggalkan anak panah di screen di belakang. So kita adjust duration dan kedudukan dia sikit . Okey, so sekarang kita dah zoom in ke kawasan A. Okey. Dan untuk ubah kedudukan ke kawasan B, anda hanya perlu drag Klik dan dragkan ke kawasan B ke ataupun ke kawasan yang anda nak dia bergerak lah. Okey, dan sekali lagi of course dia akan terhasil dua anak panah di webcam dan juga di screen. So padamkan anak panah di webcam. So ini kita ubah sikit bagi dia jadi ni sikit . Okey, dan kalau kita boleh tengok kita play. Okey. So anda boleh nampak dia dah zoom in, kemudian dia bergerak daripada A ke B. Okey. So selepas anda dah selesai bergerak dan anda nak zoom out balik, kita buat benda yang sama macam tadi. Untuk zoom out, kita hanya perlu tekan scale to fit. Okey, klik, so akan muncul dua anak panah. Okey, di webcam dan juga di screen. So kita padam anak panah di webcam. Okey, tinggalkan anak panah di screen. Baiklah. So, jom kita tengok hasil . Zoom in, pan, zoom out. Jom. Baiklah. So, itulah sahaja cara-cara asas untuk menggunakan Camtasia, iaitu untuk cut. Okay, kita nak buang kawasan yang kita tak nak. Kita zoom in supaya nanti student boleh fokus kawasan yang kita nak cakap, dan kita boleh zoom out dan juga kita boleh pan, maksudnya kita boleh gerakkan kawasan yang kita dah zoom tu ke, daripada kawasan A ke kawasan B. Setelah kita selesai edit kita punya video, kita boleh hasilkan video itu dengan menekan butang share. Klik pada butang share dan klik pada local file. Okay. Kemudian kita akan pilih custom production settings ataupun anda boleh terus pilih MP4 only up to 180p. Ini . So anda klik pada butang next. So anda boleh letakkan tajuk projek anda dan anda boleh pilih folder kawasan yang anda nak save video ini dan anda boleh terus tekan butang finish. Maka jadi inilah hasil video yang kita dah buat. Kita dah berjaya zoom in, kita dah zoom out, kemudian kita pan, zoom in, kemudian gerak ke B, kemudian kita zoom out balik. Okey. So, sekian sahaja video tutorial kita pada kali ini. Semoga kita boleh berjumpa lagi di lain video. Selamat menggunakan Camtasia dan selamat beramal. Bye-bye. Okay, so itu adalah Camtasia. Dan macam yang kita boleh nampak dekat Camtasia ni, kita boleh record kita punya screen macam OBS. Kita boleh masukkan kita punya muka ke dalam screen macam OBS. Dan kita boleh edit kita punya video macam OpenShot. Jadi memang semua dalam satu lah Camtasia ni.
Okey, dan untuk ni ya, Game Teja, saya akan tunjukkan tutorial tambahan lah penggunaan Game Teja ni. Jadi kita search Game Teja. Yeah. Hazwan, nanti nak tanya kalau yang all this YouTube link ni boleh access kemudian nanti ke? Boleh access, boleh access. Bukan unlisted. Ini pasal tak ada. Yang unlisted adalah saya punya lecture video sahaja. Yang mana video-video tutorial lain ni memang boleh dilihat. Ni lah dicari di saya punya YouTube channel. Ada. Rasanya waktu tengok macam ni tak buat lagi, tak ada apa-apa soalan. Tapi bila nak buat nanti. Tahu dah, faham dah. Tak apa, tak apa. Jadi saya pun akan, jangan saya pun tak share lagi ya, di Game Teja tadi. Ya. Game Teja lah. Link. Nak tengok betul ke tak link saya ni. Teja. Okay. Betul lah ni. Teja. Jadi saya share. Masuk dalam message lah, chat lah. Cara guna Game Teja. Okay. So sekarang ni, okay, bila kita dah buka Game Teja, memandangkan banyak software yang kita guna sekarang ni. Kita guna Zoom, kita guna OBS untuk saya punya webcam ni dan kita guna Game Teja. Jadi ada kemungkinannya dia sedikit lagi lah. Tapi tak apa, kita cuba je mana yang boleh. Okay. So, jadi ni adalah Game Teja. Jadi macam yang dah dikatakan dalam video tadi, okay, kita tekan butang record. Ni lah. Okay, ini, sorry. Saya ceritakan sedikitlah dulu tentang interface Game Teja sebab dalam video tutorial tadi saya tak terangkan kan. Okey, baiklah. Untuk Game Teja ni dia punya interface dia bagi saya agak user friendly lah. Okey. Di kawasan media ni, ini merupakan tempat kita nak masukkan kita punya video. Macam tadi Game Teja tadi kita record dan recorded video kita tu terus muncul dalam media bin. Kalau kita nak bawa masuk video daripada luar pun tak ada masalah. Kita drag masuk ke dalam media bin ni. Dan kemudian kita ada library. So dekat library ni, kita ada macam-macam yang kita boleh gunakan. Contohnya kita ada icon, building. Ini boleh ni lah kalau nak untuk buat video-video, mungkin video sekolah. Contohnya house. Okay, kita pilih house. Kita boleh drag masuk house dalam kita punya video ni. Okey, ha ni. Okey, ha, jadi bolehlah buat video nak terangkan pasal rumah. Masuk je lah rumah. Gunalah ikon-ikon yang ada dalam library Game Teja ni. Okey, dan ini pun kalau kita nak resize kita punya ikon-ikon ataupun video ke image ke apa ke. Dalam Game Teja ni dia lebih mudah lah sebab dia terus, kita boleh terus ni. Resize macam ni, okay. Kita boleh drag dia kiri ke kanan. Dan dekat sini, dekat bahagian sini, okay, bahagian tengah ni adalah untuk kita nak drag kiri kanan. Sebelah ada satu lagi butang untuk kita nak rotate. Nampak? Kita boleh nak rotate. Okay. Dan setiap benda yang kita rotate tu, dia akan tunjukkan di kawasan sini. Ini adalah kawasan properties. Dan kalau kita nak betulkan kita punya rotation tu, tak ada masalah, kita just kosongkan baliklah. Kosong, enter, gini.
Okay. Daripada sini kita boleh dah ubah dah. Okay. Kita dah masukkan apa lagi ni? Bushes. And bushes. Oh, lot business. Wah. Ni adalah kalender lah, apalah, apa benda ni. Semua kita boleh pilih daripada library Camtasia. Memang ada banyak. Education pun banyak ni. Boleh guna. Okay. Dan dekat library ni juga, dia memberikan kita intro. Contoh-contoh video yang boleh dijadikan sebagai opening video. Kalau kita nak buat video macam saya pun, saya letakkan intro juga untuk saya punya lecture video. Dan saya tetapkan intro yang ni, saya tetapkan intro ni lah saya akan gunakan untuk semua saya punya lecture video. Dan kalau cikgu-cikgu perasan, untuk video cara penggunaan open shot contohnya, saya guna intro lain. Intro yang keluar saya punya logo Hazwan Yusof tu kan. Yang tu saya buat sendirilah. Itu bukan daripada intro Camtasia lah. Yang tu pun nak kata mudah, okey lah. Sebab yang tu saya buat menggunakan PowerPoint. PowerPoint pun kita boleh buat juga. Kita punya intro lah. Saya punya intro video tadi tu guna PowerPoint je. Yang cara nak guna OBS dengan OpenShot tadi. Okay, di sini pun kita boleh pilih intro masing-masing. Sebagai contoh, pilih mana . Yang ni lah stationery yang nampak sekolah je kan. Okay, ni ada kan view lah. Okay, boleh masukkan teks dekat sini. Kita masukkan lah apa-apa. Kita punya teks, kita boleh edit lah. Jadi cara nak gunakan intro, senang je. Just click, drag masuk. Itu je. Klik, drag masuk. Okay, ni kita punya intro. Okay, ni your text je. Kalau kita nak ubah dia punya text ni, kita boleh tengok pada bahagian kanan. Your text here. Ni your text here. Maksudnya kita ubah yang ni lah. Okay, yang ni kita ubah lah. Video kelas hari ini contohnya lah. Okay. Bila kita dah ubah, kita tekan enter. Bila tekan enter, dia automatically dia akan keluar macam ni lah. Dan kalau boleh tengok sini ya, dia punya ini ni datang ke bawah. Kita nak lah ini ke bawah. Jadi kita boleh klik pada kawasan sini. Double klik lah. Dan kita boleh rearrange. Resize kita punya text ni. Dia lebih mudah lah. Guna Camtasia ni dia bagi saya user friendly lah. Kita boleh ubah dia punya position. Dan kemudian bila dah selesai, kita klik je. Dan kita klik balik pada kawasan sini. Untuk kita nak masukkan pula yang bawah ni, your text here, your text. Okay. Yang ni video kelas hari ini. Buat apa ni? Buat Doraemon contohnya lah. Buat Doraemon. Okay. Tekan je. Okay. Jom buat Doraemon. Ni kalau sebutan macam dia Doraemon lah. Sebutan Jepun ya. Kita Malaysia Doraemon lah. Sini lah. Okay. So ni opening dia. So kita boleh preview kita punya opening. Okay, klik butang play. Okay, di sini. Okay, dan next. Kita boleh lah masukkan macam-macam lagi . Kalau kita nak masukkan contohnya gambar. Gambar kita nak masuk apa? Gambar sekolah. Ada sekolah. Ada sekolah. Ada sekolah ni. Office, business, house, apartment. Tak ada lah sekolah. Kita masuklah apartment lah contohnya. Okay, drag masuk apartment. Kita letakkan di bahagian atas. Untuk penyusunan item, siapa yang berada di atas, dia yang akan dilihat dahulu . Jadi kita nak bangunan ni ada kat bahagian atas. Kita masuk je. Okay. Kita tambahlah satu image tambahan. Ada bangunan kat sini. Kalau cikgu-cikgu nak masukkan cikgu-cikgu punya muka ke dalam ni, gambar cikgu pun tak ada masalah. Masukkan. Just import masuk dalam media ni, just drag masuk je. Dah susun lah. Atas-atas. Okay. Jadi kalau kita preview tengok, dia akan muncul macam ni lah. Kita datang keluar sekolah kat sini. Dan bila dah habis, okay, boom, habis. Hilang sekolah. Okay. Jadi kita pun boleh nak kawal duration kita punya video tu. Contoh sekolah ni kita nak bagi dia nampak lama sikit. Jadi kita boleh control kat sini. Okay. Duration dia akan keluar bawah tu . Dia keluar dah tulis duration. Jadi bolehlah adjust kat sini. Okay. Ini adalah untuk intro. Jadi mudah sikit lah.
kita guna Camtasia ni dia dah ada dia punya template intro dia, kita boleh nak tukar sikit. Dan bukan setakat kita nak tukar-tukar perkataan je. Sebenarnya kalau kita pada tentang intro ni, kalau kita besarkan intro ni, dia ada macam-macam lagi ni intro kita ni. Jadi yang ni yang tu shapes. Bentuk pun dia ada 13 shape. Jadi kita besarkan lagi shape ni. Ni macam-macam lagi. Apa lagi shape kita ada ni? Ini video, ini apa? Rectangle. Okay, rectangle. Ini apa lagi? Ini apa? Rectangle copy. Ini apa? Triangle. Macam-macam lah. Kita boleh nak customize daripada sini lah. Okay. Okay, jadi ini untuk kita nak menghasilkan intro. Macam mana kalau kita nak contohnya masukkan teks? Kalau kita nak masukkan teks, kita boleh pergi ke kawasan annotation. Okay, annotation ni kita ada macam-macam. Kita nak masukkan contohnya ni. Okay, masukkanlah teks kat atas ni. Okay. Dan yang ni kita nak ubah kedudukan ke sini contohnya. So, kita boleh kecilkan. Okay, dan kita double click untuk kita nak edit text. Letaklah apa bang, seronoknya. Okay. Ini ikut kesesuaian masing-masing lah. Okay, seronoknya macam tu. Okay. Dan kita boleh ubahlah dia punya links dia macam mana. Okay. Dan kalau nak benda ni contohnya appear dengan animation sikit, yang tu kita boleh pergi ke bahagian transition. Okay, dekat transition ni dia ada macam-macam. Transition untuk nak apa, slide right ke, stretch ke, cube rotate ke, ni macam-macam. Kalau kita letak cursor ke sini, kita boleh terus review macam mana kita nak objek kita tu dia ada transition lah. Okay, ni glow. Okay. Jadi saya nak pilih satu lah. Circle stretch. Boleh lah. Okay, saya ambil yang ni. Dia, jadi untuk nak apply transition kepada kita punya text ni, just click dan drag masuk ke dalam kita punya text. Macam ni. Okay. Dan kalau kita preview lah, so dia akan kelihatan macam ni lah. Okay, bila hari ni, boom, seronoknya lah, macam tu. Boom, dia keluar balik. Adalah sikit lah. Animation dia tu lah, kita tambah sendiri. So, kita boleh customize kita punya intro ni. Jadi, ada kemungkinan besar ni kita boleh nak hasilkan intro kita ni lain daripada yang lain lah. Boleh kita nak guna je apa yang ada kan. Buat penambahbaikan sikit lah. Okay, untuk annotation lah. Kembali balik ke annotation. Ini untuk teks ataupun teks tu boleh dalam pelbagai bentuk lah. Kita boleh ada panah, cloud, macam-macam lagi. Dan kalau nak buat teks yang biasa je, yang kosong je, boleh pilih yang mana satu pun. Yang ni boleh, yang ni pun boleh. Kalau yang ni biasanya dia setkan kita punya ayat tu dah memang sedia besar lah. Okay, contoh kalau kita drag masuk lah ke sini lah. Okay, teks. Okay, yang ni kita klik ke atas ni. Okay, yang ni pun. Untuk teks ni, yang beza dengan yang teks yang ni, kalau saya boleh nak letakkan di sini. Dia kecil dengan besar je. Kalau dekat PowerPoint tu macam title dengan subtitle, lebih kurang gitulah. Okay. So yang ni kita boleh double click untuk kita nak edit. Kita buat je lah. Okay. Jom cuba contohnya yang ni. Dan kalau kita nak tukar dia punya size, kita boleh tukar dekat sini. Okay. Nak kecilkan ke, sekejap. Kena select dulu yang ni. Okay. Kita nak kecilkan ke, nak besarkan ke, terpulang. Okay. Kita boleh adjust di sini. Ataupun kita nak ubah dia punya color. Color font. Kita boleh ubah ke sini. So sebarang perubahan terhadap kita punya hasil ni, semuanya dekat belah kanan. So kalau kita klik kat sini, dia keluar dekat bahagian lain. Dia keluar dekat screen saya yang belah satu lagi. Ini saya tak ada nak tunjuk lah. Okay, jadi saya ubah kepada color kuning contohnya. Kalau nak ubah dia punya font, contoh by default dia pakai yang ni lah, Montserrat ni. Kalau kita ubah dia punya font,
Okey. Contoh kita pakai saya suka pakai yang ni, font ni ya, Century Gothic ni. Tak tahu lah. Saya suka pakai yang ni. Okey. Jom cuba contohnya ini. Okey, yang ni untuk teks. Kalau kita nak masukkan teks. Dan kalau kita nak masukkan anak panah, dia ada juga dekat sini. So boleh scroll down, drag, click dan drag masuk macam biasa. Dan ini kita ada satu lagi function, ini shape lah. Ini apa-apa bentuk shape, boleh juga masukkan. Drag, click dan drag masuk. Dan ini yang agak saya gunakan lah, iaitu blur. Blur dan highlight. Apa ke benda blur dan highlight tu? Okay, sebagai contoh, untuk rumah ni. Okay, rumah ni kita nak blur kan. Okay, kita besarkan sikit rumah ni. Okay. Contohnya kita nak blurkan kawasan pintu. So, jadi kita ambil blur, okay, dan klik drag masuk ke kawasan atas benda yang kita nak blur. Okay, dan kemudian benda ni pun kita boleh ubah dia punya posisi. Ubah dia ke sini. Okay. Jadi kita boleh blurkan certain-certain part. Jadi saya gunakan konsep ataupun function blur ni bila mana saya buat video tutorial dan saya nak cover lah certain-certain. Kadang-kadang kita buat video tutorial tentang cara menggunakan sistem UMP dan ada keluar maklumat-maklumat rahsia lah. Contoh nama student, nombor telefon apa semua. Biasanya yang tu saya akan blurkan lah supaya kita jaga privacy kita punya student lah. Jadi untuk function blur adalah yang ni. Okay. Dan kalau kita preview lah. Okay, kita preview, kita boleh tengok. Okay, terus blur. Okay. Dan juga blur ni, kita boleh nak adjust dia punya intensity. Kalau ini dia buat 100. Kita boleh juga. Tak apa-apa nak blur lah. Blur sikit-sikit je. Kita boleh lah buat ke sini. Okay. So, ini adalah blur. Dan ini adalah yang ni. Sketch motion lah, bermaksud dia ada sendiri dia punya animation. Sebagai contoh animation star, contoh kita pilih star, kita drag masuk star ni. Okay. Dan kalau kita play, dia akan ada animation melukis star macam tu. Okay. Yang ni sketch motion. Okay. Kalau petak dia akan buat lah, okay, lukis petak. Kalau anak panah ni dia akan lukis anak panah. Yang ni bahagian sini. Dan ini pula bahagian sini, keystroke callouts. Yang ni sebagai contoh kalau kita nak bagi tahu dalam kita punya video tutorial, kita nak tekan keyboard kita tu yang mana satu. Jadi kita boleh pilih kat sini. Okay, kita tekan di sini, kita drag masuk dalam kita punya video ni. Kita boleh ubah posisi dia kat sini contohnya. Ubah size sikit. Okay. Dan dekat bahagian sini, keys ni kita boleh tentukan. Kita nak tekan yang mana satu. Contohnya, okay, kita klik dekat sini. Contohnya, alternate dan control. Sorry, alternate, shift, benda ni. Okay. Ataupun, alternate, ni. Alah, dah tertukar lah. Yang ni, contohnya lah. Jadi, bila kita tukar dekat sini, automatically dia akan muncul di sinilah, dia akan follow apa key yang kita tekan dekat bahagian bawah. Ini untuk keystroke. Jadi transition, ya ya. Aku fungsi yang tu kalau dia ada kat depan tu fungsinya. Kalau kita tekan alternate jadi apa? Sekali lagi. Tak faham function of yang callout atau key control tu. Oh yang ni key control ni. Key control ni dia biasanya kita gunakan dalam video tutorial. Sebagai contoh kalau video open shot tadi ya. Dalam video open shot, tutorial open shot tadi. Kalau buka balik saya punya channel open shot. Okey. Tak yalah ini pun boleh sikit senang sikit. Okey, kalau buka yang tutorial OBS tadi tu. Kemudian tadi sebuah video mengajar tu akan menjadi lebih cuba
kuasa hitam krok. Ha, ni kuasa hitam krok. Baik. So sekarang webcam ni. Okay. So dekat sini saya ajar cara-cara untuk kita nak ubah saiz. Yang ni lah contohnya lah. Okay. Kemudian bila saya nak ajar cara-cara untuk nak crop lah. Jadi saya turut, saya minta untuk tekan butang alternate. Nampak di situ. Jadi yang ni lah function dia untuk kita nak tunjuk. Kita menggunakan butang alternate. Ini lebih kepada macam tutorial punya video lah function ni. Dia tak ada apa sangat pun. Ya. Yeah. Maksudnya benda tu tak ada, tak perlu nak kena tekan ke, tak ada apa lah. Just, just a symbol lah. Dalam betul. Just a symbol lah. Betul? Betul? Oh, that mean dia tak ada macam formula lah. Tak ada, tak ada. Dia bukan formula ke apa. Dia cuma nak kita boleh keluarkan kita punya keyboard punya icon lah. A ke caps lock ke shift ke. Itu je function dia. Okay, so jadi yang tu untuk yang keystroke. Dan untuk transition ni, tadi pun saya dah demo sikit berkenaan dengan transition tu. So cara nak guna, kita just klik dan drag masuk je lah. Contoh yang ni, kita nak klik masuk dekat mana-mana klip. Okay, saya nak klik drag masuk dalam image rumah ni. Okay, rumah ni, rumah ni saya nak dia punya transition dia. Okay, bila kita play, kalau boleh nampak kat sini ya, dia akan keluar yang color hijau ni. So color hijau ni kita boleh adjust dia punya size. Okay, kalau kita klik dan adjust, so bermaksud kita sedang adjust dia punya timing transition dia tu. Berapa lama dia akan transit tu lah, dia punya animation dia tu. Okay. So jadi kalau kita cuba play. Okay, play. Okay, tu lah. Itulah transition ya. Okay, jadi kita boleh pilih lagi macam-macam lagi yang kita ada dekat sini, yang ni. Jadi boleh main-mainlah. Okay, drag dan masukkan ke dalam benda mana yang kita nak jadikan dia ada transition. Ini macam dulu pun ada. Okay. Dan next function behavior. Behavior ni dia lebih kepada ni rasanya ni. Dia lebih kepada ayat lah. Okay, dia nak fly in ke text lah. Text punya yang ni. Okay, drifting ke, fade ke, jump and fall ke. Okay, jom kita try tengok lah. Contohnya, jom cuba ni. Jump and fall. Okay, kita masukkan. Jump and fall. Okay, so bila kita play. Itu. Okay, so ni. Animation ni memang dah tersendiri lah. Jadi ni khas untuk text lah. Jadi boleh nampak menarik jugalah kalau kita buat jump and fall ni masuk dalam kita punya intro ke ataupun bila kita buat penerangan, text kita tu animation dia lebih sikit lah. Dan kemudian next part adalah animation. Dan untuk animation ni macam saya dah terangkan juga dalam video lah, adalah function di mana kita nak zoom in ataupun zoom out dan kita nak pan. Ini bahagian sinilah animation. So ini zoom and pan dekat sini. Kita nak zoomkan kawasan ni ke. Dia automatically dia akan zoomkan semua benda lah. Okay. Dan ini anak panah dia. Dan kalau kita tak nak benda-benda lain di zoomkan, kita boleh pilih anak panah ni dan kita boleh tekan butang delete. Okay. So ini untuk animation. Ini pun saya dah terangkan dalam video tu, tu saya tak sentuh sangat lah. So saya delete balik semua animation ni. Delete, delete, delete. Atas ni pun delete. Okay. Dan satu lagi kita ada dekat sini. Animation pan kat sini. Animation ni pun dia lebih kurang macam nak kata transition pun ni jugalah. Lebih kurang lah macam transition lah. So kita boleh masukkan juga benda ni, drag masuk ke dalam kita punya video ataupun image. Jadi cikgu-cikgu bolehlah cuba. Dan yang paling saya suka sekali adalah yang ni sebenarnya ni. Cursor effect. Okay, untuk yang cursor effect ni, kita boleh
nak buatkan kita punya recorded video tu nampak pergerakan kita punya cursor ni. Okay, sebagai contoh, saya akan record sekejap lah. Kita punya video ni kita record sekejap. Mungkin berat sikit lah sebab banyak sangat ni yang kita open kita punya software ni. Okay, jadi audio saya nak off lah. Saya dengar audio lah. Okay, kita nak record screen mana lah. Record screen belah kanan lah. Custom. Okay. Custom dah. Okay, kita record sekejap. Okay, so dia keluar dah ni. Okay, dia tengah cuba nak record. Okay, so sekarang ni dia tengah record dan saya akan gerak-gerakkan saya punya mouse lah. Okay, saya sedang record yang ni sebenarnya ni. Kita punya Zoom. Zoom punya monitor lah. Okay, dan kemudian bila dah selesai, kita boleh klik butang F10. So, saya klik F10. Okay. So, pergi balik ke Camtasia. Dan dekat media ni akan adalah ni kita punya recorded session ni yang ni. Okey, dan benda ni kita drag masuk ke dalam kita punya timeline. Okey. Dan kalau boleh lihat di sini ah, ni kita punya sesi Zoom ni. Nampaklah muka semua orang ah. Okey, di sini nampak ah cursor kita sedang bergerak. Okey. Untuk cursor, bila kita record kita punya screen ni, dia ada dekat sini ya. Properties dia ada satu cursor. Kita klik kat cursor ni, kita boleh nak besarkan kita punya cursor. Kalau kita buat sini ya, nampak kita besarkan kita punya cursor. Boleh. Dan kalau kita nak tambahkan lagi efek kita punya cursor, contohnya kita nak tambahkan satu ring ya, untuk kita nak highlight kita punya cursor tu, just klik dan drag masuk dalam yang recorded ni. Nampak dia terus keluar color kuning. Dan kalau kita play lah. Okay. So cursor kita tu senang lagi lah untuk orang nak tengok kita punya cursor tu bila ada ring yang color kuning ni. Dan ring ni pun kita boleh ubah dia punya size. Size dekat sini. Nak kecilkan sikit ke, nak besarkan ke, terpulang lah. Terpulang lah. Nak kecilkan ke, besarkan ke. Ataupun kita boleh ubah dia punya color. Kalau kita klik dekat sini dan kita ubah contohnya color yang ni. Okay, color yang ni contohnya. Okay. Dan kita juga boleh ubah dia punya opacity. Maksudnya kita nak buat dia betul-betul terang ke ataupun kita nak buat dia macam transparent sikit ke. Transparency dia kita ubah dekat sini lah. Okay. Dan kalau kita nak buat ala-ala macam iPad lah contohnya. iPad kan dia bulat je. Dia punya cursor tu. Cara dia mudah sangat, kita padam je kita punya cursor ni. Scale ni, kita buat dia ke kosong. Scale ni, kita buat dia ke kosong. Kejap, kenapa cursor tak boleh nak ni? Sekejap bukan scale kosong, sorry. Bukan scale kosong lah. Yang ni, transparency cursor ni, kita buatkan dia kepada kosong. Jadi cursor kita tu hilang. Jadi apa yang ada sekarang ni hanyalah ni. Dot-dot bulat ni je. Dot-dot bulat je yang duk pusing sana sini sana sini. Yang ni lah. Dan kalau kita nak masukkan dia punya efek, contohnya left click ring. Alah, yang ni saya tak klik lah pula. Kalau perasan lah, kalau boleh refer balik kepada saya punya video tutorial tu, bila saya klik je, dia akan muncul macam ring kalau merah. Dia akan macam ring lah. Itu untuk kita nak letakkan ring lah. Efek kita klik lah. Tapi kalau efek klik ni, dia tak keluarkan bunyi. Kalau kita nak keluarkan bunyi, efek kita klik tu, dia ada yang ni pula. Left click sound. Jadi boleh drag masuk left click sound dalam kita punya yang ni. Okay, recorded video ni. Bukan setakat untuk left click, kita juga boleh yang ni. Right click pun boleh juga. Right click pun kita ada yang ni. Color. Dan color ni pun kita boleh nak ubah-ubah juga. Okay. Memang senang lah. Dia Camtasia ni banyak benda yang kita boleh customize. Okay. Dan ini untuk cursor effect. Dan kalau kita ke next function lah. Voice narration ni saya tak pernah guna.
Tapi apa yang saya faham adalah voice narration ni kita boleh record kita punya suara lah. Kalau kita ada mana-mana video yang dekat sini, okay, bila kita play video, kita start voice recording, so kita akan masukkan voice lah dalam kita punya playlist ni. Okay, ini untuk voice narration. Dan untuk audio effect, di sini, yang ni agak bagus lah sebab audio effect ni dia ada macam-macam. Dia ada satu function iaitu noise removal. Sebagai contoh, kita dah buat rakaman tetapi background kita tu ada macam bunyi kipas ke, bunyi yang slow-slow je tapi dia jadi macam noise lah kan. Jadi kita boleh gunakan yang ni, noise removal ni kita boleh gunakan. Dan fade in, fade out ni adalah contohnya kita ada lagu. Kita masukkan lagu. Kita masukkanlah satu lagu. Okay, library. Sekejap, kita masukkan lagu satu. Dekat sini pun kita ada music. Okay, music track. Okay, kita masuk lagu apa? Firefly. Masuk je lah. Okay, Firefly contohnya. Okay, dekat sini. Okay, Firefly. Okay, dekat Firefly ni, kalau kita pergi dia punya starting dia, okay, kita play tengok. Okay. So starting dia memang dia terus sound dia tinggi lah kan. Okay, kalau kita nak buat fade in, kita just klik, drag masuk dalam kita punya ni. So dia akan bunyi macam ni. Jadi dia akan slow-slow lah. Music kita tu akan slow-slow je kan. Okay, dan kalau kita nak fade out, fade out tu macam mana? Sekejap. Saya pergi ke belakang dulu. So saya nak cut lah. Kita cut kita punya music dulu. Kita guna function ni. Yang ni. Kita cut, delete. Dan kita drag kita punya ni ke sini. Okay. Okay, untuk kawasan last ni kita nak dia fade out. Maksudnya music kita tu lama-lama kita akan kurangkan dia punya volume. Okay, kita just click dan drag masuk ke sini. Dan apa yang akan berlaku, jom kita tengok. Okay. Jadi untuk penghasilan video, memang saya sukalah. Kalau masukkan music, memang saya suka gunakan fade out ni. Dan kadang-kadang saya gunakan jugalah fade in. Okay, ini untuk video. Dan untuk audio compression ni, dia lebih kepada function yang mana kita nak tapis video-video yang dia punya high note. Contoh adalah kalau tiba-tiba kita high note ke apa ke, ni kita gunakan audio compression ni lah. Dan kemudian next, kita ada lagi function iaitu visual effects. Okay. Visual effect ni, biasanya saya gunakan untuk webcam. Bila kita rakam webcam dan kita nak buang background di belakang tu, macam yang saya dah tunjukkan dalam video tutorial, kita gunakan function ni lah, remove a color. Contohnya yang ni. Okay. Dan sebagai contoh, kalau kita nak adjust kita punya coloring untuk kita punya screen ni, ataupun kita punya webcam sekalipun, kita ada satu lagi function iaitu color adjustment. Kalau kita klik yang ni, color adjustment, kita masuk dalam kita punya recorded video ni, nanti akan keluar function dekat sini, color adjustment. Jangan takut pula dia jadi hitam putih, dia memang tak tahulah kenapa kita jauh macam ni. Okay, kita tetapkan dulu ke semua brightness, contrast, saturation semua kepada kosong dulu. Bila kosong tu bermaksud yang inilah dia punya color tu tak diubah apa-apalah. Kosong. Okay, kosong. Okay, so daripada sini contoh kita nak video kita tu dia punya contrast dia lebih sikit. Boleh ubah ke sini. Contrast dia lebih, brightness kita nak tegangkan sikit lagi ke, saturation lebih sikit ke, semua benda kita boleh ubah dia punya coloring dia kat sini. Sini. Okay. Remove color ni saya dah buatkan dalam tu tadi, tutorial tadi. Dan kemudian apa lagi effect kita ada? Audio effect yang tadilah. Yang ni tak sangat. Yang ni saya tak pernah guna. So ini saya tak pasti sangatlah macam mana. Okay. So jadi ini adalah antara beberapa function ataupun inilah penerangan tentang
function-function yang ada di Camtasia. Okay, dan ada soalan tak sebelum saya terangkan sedikit lagi lah tips and trick cara menggunakan Camtasia ni? Ada soalan tak? Okay, buat masa sekarang tak ada lagi lah. Okay, nanti kemudian-kemudian lah, bila dah recap balik, tengok balik, kalau ada soalan tu jangan risaulah. Boleh hubungi saya melalui YouTube ke ataupun melalui Cik Hakim pun tak ada masalah. Okay, satu lagi cara, teknik yang saya selalu gunakan juga dalam saya punya video pengajaran, iaitu kalau kita nak speed up kita punya video. Sebagai contoh, macam saya ajar statistics. Statistics ni dia adalah subjek yang macam fizik, melibatkan banyak pengiraan lah. Jadi bila saya buat video, saya tunjukkan pengiraan tu, takkanlah student nak follow kan. Saya punya pengiraan tu satu-satu-satu, jadi tak apa-apa menarik lah. Jadi saya suka macam lajukan sikit klip bahagian pengiraan tu. Jadi macam mana nak buat? Okay, mula-mula sekali rakaman kita tu, kita pecahkan dia kepada bahagian yang kita nak lajukan dia punya speed tu. Macam mana nak pecahkan adalah kita guna function ni. Yang ni. Ini adalah function split. Dia macam function slice dalam OpenShot lah. Okay, so bila kita klik dekat sini dan kita klik butang split ni, so kita akan split kan kita punya video ni kepada dua bahagian. Okay. So ini permulaan video yang kita nak cepatkan, dan kita nak cepatkan sampai ke bahagian ini contohnya. Okay, contoh. Sini ya. Okay, sampai sini kita nak cepatkan. Jadi sekali lagi kita tekan butang yang ni. Okay, split. Okay, dan sekarang kita dah ada tiga bahagian video. Okay, macam saya bagi tahu tadi, kita nak percepatkan kawasan video yang tengah-tengah ni lah. Okay, cara nak percepatkan video ni adalah kita buat right click. Okay, dan di sini kita ada yang ni. Add clip speed. Itulah, add clip speed. Okay, jadi kita klik add clip speed dan akan keluar dekat sini. Clip speed dia apa? Jadi di sini kita boleh lajukan speed dia. Contohnya kita nak dia 3 kali ganda lebih laju. Masukkan dia 3 dan tekan enter. Jadi kalau tengok di sini ya, so dia punya length dia pun dah mengurang. Jadi yang ni kita boleh drag ke depan lah. Drag ke depan. Okay. So jadi apa yang berlaku? Okay, kalau kita boleh tengok lah, preview sikit kita punya video ni. Okay. Dia macam perasan tak perasan lah. Dia adalah certain bahagian tu dia macam dia laju sikit lah. Jadi kalau kita nak increasekan sikit kita punya speed tu, macam biasalah kita boleh nak tukarkan dia punya ni lah. Speed tu kita nak tambah lagi kepada apa, 5 kali lebih pantas ke. Lepas tu yang ni pun kita drag masuk ke sini. Okay, dan dia akan lebih ni lah. So yang ni nampak sikit lah, dia laju lah dia punya tu lah. Jadi yang ni saya selalu gunakan lah, macam saya cakap tadi, untuk pengiraan-pengiraan. Okay, dan apa lagi lah yang saya boleh share lagi lah. Sekejap saya tengok sikit lah yang dia punya ni. View tak apa, tak kacau. View tak kacau. Edit tak kacau. Sudah kot. Jadi saya misalkan open boleh lah. Kita masukkan lagu-lagu yang kita nak sendiri ke dia just kena limited kepada dalam tu je? Ada, kita boleh masukkan lagu yang kita nak. Boleh? Ada masalah. And then kalau kita masukkan lagu yang kita nak tu, kalau kita upload ke YouTube, dia akan ada copyright issues tak? Kalau lagu tu macam lagu siapa, Dayang Nur Faizah ke, adalah. Kalau lagu yang music-music biasa-biasa tu,
itu kemungkinan ada copyright, kemungkinan tak ada copyright. Tetapi saya nak bagi tahu lah, kita sebenarnya ada YouTube sendiri ya. Dia ada sebenarnya satu channel audio percuma. Saya tak tahu lah dia audio percuma. Apa ya? Next question. Memang nak tanya itulah next question. Ada resource tak untuk lagu-lagu yang boleh ambil? Okey. Sesuai lah tu. Okey, untuk yang audio-audio yang memang tak ada copyright, sebenarnya YouTube dia ada ni. Dia ada library dia tau, library YouTube. Tahu lah ni, audio library ni. Dia kadang-kadang kita boleh access, kadang-kadang dia tutup. Itulah YouTube ni dia suka-suka dia lah. Kita tengok hari ni. Hari ni tak boleh. Aduh, dia tutup lah pula. Hari ni tak boleh, malang ni. Dia kadang-kadang dia ada audio library ni. Di audio library ni, dia ada macam-macam music yang tak ada copyright langsung. Ni audio library ni. Kejap. Kadang boleh, kadang tak boleh. Dia kadang-kadang boleh access, kadang-kadang tak boleh access. Untuk yang hari ni tak boleh access. Dia kadang-kadang tengoklah, mungkin minggu depan boleh access ke. Dia bergantung. Kita tak tahulah dia handle apa. Lain daripada ni, ada. Saya daripada ni kejap. Saya macam ada ni kejap. Mana free subtitle, bukan lifestyle. Intro maker, free stock, download free intro sound yang bukan download free intro sound. Yang ni sound je ni, intro sound ni. Kalau music ada ke? Sound effect. Music ada sini, mix kit. Music. Music sini. Ini ada ni. Outstanding royalty free stock music. Boleh lawati website ni mixkit.co ni. Okey, yang ni saya copy ke dalam ruangan chat lah. Free music. Okey. So dalam ni macam-macam lah muzik lah. So kita ada ikut duration dia. Banyak kan ni. Macam-macam ada. Ini panjang sikit. Piano. Rasanya kita boleh lah ni ni. Okay, kalau kita play contohnya yang ni. Okay. Hip hop tak payahlah. Raising me higher, macam mana ni raising me higher. Okay. So kalau yang ni kita try tengok download lah. Boleh ke tidak ni? Boleh. Download gitu je. Tak ada masalah. Download MP3 file. So boleh lah. Okay, kita cubalah eh. Okay, kita cuba download music ni, kita masukkan dalam kita punya Camtasia tadi Dan ni kita nak masukkan ke mana video rakaman. Bila video rakaman, contoh video dengan jauh. Okay, kita savekan. Okay, dan kita buka balik kita punya Camtasia tadi. Okay, pergi ke media. Dan kita masukkan contoh video mengajar. Okey, kita masukkan lagu yang baru kita download daripada Mixkit tadi ya. Okey, drag masuk. Okey, dah ada dah kat sini. So jadi kita letak lagu ni dekat intro lah Klik drag masuk dekat intro. Okey. Jadi kalau kita play daripada awal. Okay, kita play tengok macam mana. Okay. Nampak kan? Okay. Jadi audio luar dia dekat Camtasia ni dia macam-macam lah. Audio boleh, gambar boleh, logo pun boleh. Semua kita boleh nak masukkan dalam Camtasia ni. Dan untuk yang audio ni, yang menariknya adalah dia boleh, kita boleh terus
resize kan dia punya ni, dia punya apa audio ni, dan dia secara automatik dia akan potong kawasan yang tidak berkenaan. Contohlah, okay, kita ke sini, okay, sampai ke sini. Dan kalau boleh kita nak di hujung-hujung intro tu, dia punya sound tu dia akan jadi perlahan, makin-makin perlahan sampai habis. So kita boleh letakkan function fade out, masukkan ke sini, kita adjust dia punya ni, okay. Jadi kalau kita drag balik daripada awal, okay, kita dengar balik ah intro kita. Nah, okeylah ni. Okey, dah jadi dah satu intro. Okey. Dan kalau saya perasan pun, mixkit ni pun saya guna rasanya pernah sekali je guna ni mixkit ni. Dan saya perasan kat sini banyak lagi lah benda-benda yang free lah. Video pun ada. Ha, video. Klik tengok video. Ha, macam-macam video ada. Sunset pun ada juga. Ha tu. Ha, sunset punya video pun ada. Ha, okeylah ni. Banyaklah ni ah, free stock punya video lah apa dalam ni sikit ni ah. Okey. Jadi ada apa-apa lagi tak soalan? Kita ada masa dalam lebih kurang 10 minit je lagi ni ah. Ha, tak ada lagi. Ha, tak apa. Kemudian boleh tanya lagi ah. Okey, tak ada masalah. Okey, kembali balik kepada kita punya yang ni. Ada satu benda yang saya lupa nak terangkan. Berkenaan dengan kita punya timeline ni. Okey, timeline ni kita boleh nak besarkan atau kecilkan kita punya timeline ni dengan menggunakan yang ni. Zoom in ni. Kecilkan ataupun besarkan. Okey. Bolehlah besarkan lah. Dan kita boleh gunakan yang bar bahagian bawah ni untuk kita nak drag ke kanan, ke kiri, boleh. Dan kalau kita macam lost lah, macam kita buat dia macam besar sangat, kalau kita nak dia betul-betul muat dengan kita punya screen, kita boleh gunakan ni, icon ni, bring all media on timeline into view, klik pada ni. Dan dia akan buatkan semua yang kita sedang edit semua berada di kawasan yang kita boleh nampak. Okey sini. Dan memandangkan yang ni kita drag masuk ke depan ah. Okey, yang ni pun ke depan. Yang ni pun select ni. Pergi ke depan. Okey, yang pun pilih semua, pergi ke depan. Okey yang ni. Ah, sorry. So sound ni tengok ya. Okey macam ni. Okey, tekan balik zoom. Okey, selesai. Jadi kalau kita nak publish lah. Ini final part lah. So bila kita dah habis edit-edit apa semua, bila kita nak publish, kita just tekan butang share, pergi ke local file. Dia ada macam-macam lah. YouTube lah apa semua. Tapi yang ni saya tak apa-apa nak recommend lah. Sebab dia macam apa, dia akan sambungkan ke YouTube kita punya account lah apa semua. Google Drive dia akan sambung ke Google Drive punya account lah apa semua. Saya malas lah. Benda-benda gitu takut dia hang kan. Jadi biasanya saya akan terus gunakan local file. Ataupun nak custom boleh juga. Tapi paling mudah local file lah. Klik je local file. Dan kemudian kita pilih kita punya resolution video. Kebiasaannya tak perlulah kita ada smart player ni. Tak perlulah. Smart player tak perlu. Kita boleh publish kita punya video ni. Biasanya kita up to 1080p lah. Kalau nak kurangkan sikit 720p pun tak ada masalah lah. Okay, 1080p. Okay. Dan kemudian kita just tekan butang next. Dan kita masukkan lah kita punya title ni. Video bengkel contohnya. Okay. Dan kita tekan butang finish. Dan dia akan rendering kita punya
video. Jadi tempoh untuk dia nak render kita punya video ni bergantung kepada beberapa faktor. Yang pertama, of course lah, length kita punya video tu lah, panjang mana kita punya video. Dan saya tak menyarankan untuk kita hasilkan video mengajar yang panjang, sebab bila panjang, dia punya rendering masa pun akan jadi terlampau panjang lah. Jadi tak disyorkan lah, jadi buatlah video pendek-pendek je lah, around 10 minit gitulah. Dan satu lagi faktor yang akan menyebabkan kita punya rendering project ni dia makan masa lama sangat, kalau kita letak terlampau banyak animation. Terlampau banyak animation pun dia akan memberatkan sikit proses untuk dia nak render kita punya video tu. Kalau tadi video kita tadi lah, Camtasia tadi tu, kita letakkan sikit-sikit lah animation. So jadi okey lah, dia punya ni acceptable lah. Yeah. So nanti lepas habis dia render kita punya video ni, dia automatically dia akan play kita punya video. Jadi kita boleh terus view apakah hasil kita punya video tu. Yeah, ni. Dan satu lagi, of course lah, faktor rendering project ni bergantung kepada kita punya laptop jugalah. Jadi processor tu kena laju sikit lah kalau kita nak proses video lah. Okay, so hasilnya adalah yang ni. Oh, sound ni saya buat slow lah. Okay, router. Okay, ha, ni kita masukkan animation untuk kita punya ni ya, teks tu. Ha, yang ni kita tak ubah. Kita biar je ni. ABC ni. Kemudian ni yang animation gambar tadi tu. Okay. Dan ni yang kita record tadi lah. Meeting tu. Dan juga kita masukkan juga music tadi lah. Ni ada bahagian dan ni cursor pun kita dah ubah dah. Cursor ya. Jadi bulat, orange. Okay. Itulah. Itulah proses-proses untuk menggunakan Camtasia. Dan saya rasa boleh kata semua benda yang saya tahu, saya rasa saya dah terangkan lah. Okay. Jadi kita pun dah berada di penghujung bengkel. Kita tinggal lagi 5 minit je lagi. Jadi ada apa-apa soalan terakhir tak? Kalau bukan berkenaan dengan Camtasia pun tak apa. Saya open baliklah kepada OBS ke, OpenShot ke, Google Classroom ke, apa-apalah. Ada tak soalan terakhir? Okey, tak ada ah. Okey. Ada ha, silakan. Macam ada orang nak cakap ke, silakan. Nak tanya kalau mana ni, kalau makin panjang video tu makin besarlah size kan? Betul. Ha, cuma ni dia tak buka. Kalau kita banyak animation pun sama juga kan? Animation betul. Kalau kita tambah banyak sangat animation, dia punya size pun akan besar sikit, betul? Itu je lah. Yang tu je? Okey, terima kasih. Betul lah, dia yang saya perasan dalam banyak-banyak animation yang akan memberatkan sikit kita punya video tu, waktu kita nak proses tu adalah animation macam zoom in, zoom out. Yang tu dia berat sikit. Komputer kita dia jadi berat sikit. Itulah. Doktor. Ya, ya. Saya nak tanya, kalau isu yang lagu copyright tu kan, dia akan terus bagi tahu kita masa kita edit video ke, ataupun bila dah siap video kita nak upload tu akan ada problem? Waktu kita nak upload ke YouTube tu, YouTube dia akan check kita punya copyright tu. Kalau saya boleh share, saya ada satu kita video. Boleh edit balik lah kan. Edit balik video tu, buang lagu tu, bolehlah buat semua tu kan? Boleh. Yang tu boleh, memang boleh. Okay, sebagai contoh ah, saya ada satu video yang copyright dia tak lepas. Yang ni. Yang ni. Okay, untuk video ni. Ni. Dia ada ni, copyright claim. Sini, copyright claim. Sebab apa dia claim? Sebab kita boleh tengok secara detail lah. So see details. So claim dia,
Sebab dalam video ni ada lagu ni, Kakuto ni. Lagu dia apa ni? Kimi no Tame ni Deki ru Koto, reverse version. Yang ni lah. Lagu ni. Dan dia akan highlight lah bahagian mana yang copyright dia tu. Jadi kalau kita upload video dalam YouTube, kita boleh check sendiri kawasan mana ataupun bahagian mana yang dia copyright claim tu. Jadi dari situ kita boleh nak edit balik lah kita punya video. So agak mudah lah. Kita refer kepada YouTube tu lah. Okay, boleh ya? Jadi ada apa-apa lagi soalan? Untuk copyright tu just for YouTube je kan? Kalau post kat tempat lain, okay kan? Ah, untuk YouTube je lah. Ah, betul? Ya. Yeah. Post ke Facebook. Contoh. Kalau post ke Facebook, setakat ni Facebook dia tak ada ni lagi. Macam mana lah? Copyright Facebook tu saya tak apa-apa nak familiar sangat. Kat Facebook tu saya tak pasti. Dia copyright ni dia lebih kepada kita nak generate money dengan kita punya video ke tak. Itu je lah. Yang ni. Sebab tu dia dalam ni, dia labelkan video cannot be monetized. Betul kan sebutan dia? Monetized. Maksudnya, kalau kita ada banyak view dan ada iklan-iklan, dia takkan bayar kepada kita lah. Itu maksud dia lah copyright. Okay guys, baik tanya soalan because another 2 weeks you have to produce each of you or in a group you have to produce something from for the video. If knowledge is not being applied, it's just a rubbish into your head. So for you to really have the knowledge, you have to try and try and try. So 2 weeks sebab minggu depan play leader have PTM kan. So okay, focus on PTM first. So play leader okay, kalau asalkan ada je okay. Tapi untuk LF sebab 2 weeks you have to focus lah. Produce something lah. It's not, bukan yang ada grade pun, tapi knowledge kalau kita pergi training apa-apa pun, kalau kita tak guna dia akan jadi rubbish je lah. So your neuron will be in the brain will be strengthened if you do it again and again and again. The same thing that we apply to the kids kan, bila dia orang buat again and again and again, dia baru dia orang akan dapat. Sama juga dengan otak kita pun. Okay. So tanya soalan kalau nak tanya. Saya nak tanya apa yang best processor. Macam contohnya sebab kalau laptop saya Pentium kan memang apa tadi? Dia tak support. Maksudnya nak beli yang baru ke macam mana? Bukanlah nak beli yang baru, maknanya apa? Mana yang boleh support lagi lah. Kalau OBS dengan OpenShot dia boleh support lagi. Yang mana boleh support lah. Setakat ni yang OBS boleh lagi lah, komputer Pentium lah. Boleh lah. Ya, OpenShot pun boleh lagi lah. Boleh. Jadi maksudnya soalan dia selain daripada software tu lah, apa lagi yang boleh support lah maksudnya. Betul soalan dia. Dia kurang. Okay. Untuk yang komputer yang, software-software, kebiasaannya kalau nak mudah tahu macam mana software tu boleh support dengan kita punya komputer ataupun tak, kita tengok dia punya size dia tu. Kalau size dia terlampau besar, contohnya macam DaVinci lah. DaVinci Premiere Pro, dia punya size bila kita nak install tu, dia punya file tu besar. Jadi kalau file tu besar, kebiasaan je lah, bila saya dah install banyak jenis editing software ni, yang mana file tu besar tu memang dia akan berat. Dia akan menggunakan kita punya processor tu agak kuat. Jadi kalau macam yang saya dah showkan, sebab tu saya showkan macam OpenShot. OpenShot ni file dia, kalau kita download tu dalam berapa ratus je kan, megabyte, tak sampai 1 GB pun. Jadi memang ringan lah. Dan juga OBS pun memang kecil dia punya installer file dia. Yang tu pun memang ringan. Selain daripada tu, saya rasa yang boleh support Pentium lah. Camtasia insyaAllah boleh. Camtasia mungkin. Sebab Camtasia pun tak berapa besar sangat dia punya file dia tu. Yang lain, saya tak boleh download. Dia tak support.
Oh, sorry. Camtasia tak boleh download dalam port. Oh, tak boleh dah lah. Camtasia pun tak boleh lah. Okay, satu lagi sebenarnya. Ada satu lagi video editor. Sekarang ni pakai Windows apa? 7 ke 10 ke macam mana? 8 rasanya. Okay, dalam kita punya Windows, sebenarnya kita ada juga sebenarnya apa movie editor dalam kita punya Microsoft tu. Tetapi saya tak berapa nak syorkan sebab bagi saya kalau berbanding kita gunakan yang Microsoft punya tu, OpenShot lebih sesuai, lebih user friendly bagi saya OpenShot. Jadi pusing-pusing balik, compare-compare balik, kalau untuk komputer Pentium ni bagi saya OpenShot lah kot yang terbaik lah untuk kita nak guna edit. Tapi kalau macam ni lah, saya minta untuk follow saya punya instruction macam mana nak mengurangkan lagging lah. Sebab kita memang kena ni apa ubah dia punya preview tu, preview dan juga dia punya RAM, berapa banyak dia punya cache lah, cache memory tu, yang tu tolong ubah lah kalau guna OpenShot. Kalau tak, kita masuk je sikit animation dia dah jadi lagging lah sikit-sikit. Okay. Ada apa-apa lagi ke soalan lain? Oh, sekejap. Ya, saya Im, silakan. No, tak ada saya. Oh, tak ada. Yang ni dekat ruangan chat, Facebook pun ada copyright juga. Kadang-kadang lepas, oh ada juga. Okay, tapi dia tak detail macam YouTube. Okay. Okay, kalau dah tak ada soalan, jadi saya nak ucapkan ribuan terima kasihlah kepada semua yang hadir pada hari ini. Dan saya nak minta maaf kalau ada sebarang kekurangan dan ada beberapa soalan yang mungkin saya tak boleh nak jawablah sebab saya tak ada pengalaman lagi bahagian tu. Jadi saya minta maaf bahagian tu. Dan saya harapkan cikgu-cikgu semua mampu dah boleh menghasilkan at least lah satu video untuk para-para pelajar. Dan juga saya harap kalau boleh lah ilmu ni, apa yang kita dah dapat ni bukan setakat kita je lah. Kalau ada kawan-kawan lain yang nak tanya, kau tahu tak apa software nak guna, nak edit, nak rakam atau apa ke, bolehlah bantu-bantulah kita sebarkan apa yang kita tahu ni lah. Okay. Sekian saja untuk hari ni. Ada siapa-siapa ke yang nak menutup ke daripada pihak sana ke? Tak ada? Boleh ah? Okey. So jadi sama-sama. Yang sesi Zoom ni saya rakam dan saya akan upload sesi Zoom ni dalam YouTube channel saya. Hazwan Yusof. Jadi boleh refer kepada saya punya YouTube channel untuk nak tengok balik kita punya sesi ni. Okey. Jadi saya akan buat dia sebagai public lah. Tak apa, saya punya channel tak ramai orang pun. 200 lebih. Okey jelah eh. Boleh ah. Okay, sekian saja untuk kali ini. Terima kasih banyak. Selamat berhujung minggu. Terima kasih, Doktor. Thank you. Assalamualaikum. Thank you, Doktor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. Oh, subscribe. Silakan.